Okay, Assalamualaikum. Okay, kita nak start Kita nak start. So, okay. Ada yang hantar ni. Aman. Dia hantar jawapan dia. Damia pun dia hantar jawapan dia juga. Okay, mari kita check. Yang lain tolong check jawapan masing-masing. So, Kamal punya jawapan. Saya check terus kat sini ya Kamal. Okay, question number 3C. So given the function y equals to 8 minus x cubed. 8 minus x cubed. So the missing value is when x equals to negative 2. Kamal. Okay, dalam kira awak ni, awak kira nilai y, value of y when x equals to negative 2. There is no cube. Tak ada simbol kuasa 3 dekat sini. Untuk negatif 2 Kamal. Okay, make sure kiranya betul tapi masuk dalam function tu cube-nya hilang. Okay, make sure betul substitute tu. So 8 minus negative 2 cube. Negative 2 cube. Okay, awak kira kat bawah ni betul. Kira kat bawah betul tapi masuk dalam equation ni salah. Sama juga dengan ni. Kita ada negative 1 cube. Waktu kat sini 1 square. So yang ni pun salah juga. Negative 1 cube. Jawapan dia salahnya kat sini y equals 7. So repair balik nanti Kamal. Okay, lagi kita tengok graf. Ini graf reciprocal ni. Graf Kamal untuk reciprocal cantik cantik graf dia. Cuma kena baiki sikit dia punya smoothness. So yang lain boleh tengok graf Kamal untuk reciprocal question number 3D. So agak cantik. Nampak smooth. Cuma satu lagi yang bahagian kanan tu kena repair sikit. Tapi overall good try. Okay, next kita tengok. Kamu nanti repair question number 3C. Your value. Lagi. Okay. Tengok graf. Tu dia. Graf Kamal nampak okey. Untuk 3C Kamal tadi kan ada masalah letak nilai. Kamal kira betul cuma substitute je salah. Graf pun okey. Comel cuma when x negative 2 you should get 16. Negatif 9, 10. Cuma dekat sini je. Kenapa saya rasa macam pelik sikit. When x negative 2, so you should get 16. 16, so 45, 16. Betul dah. Zero, 8. Betul dah Kamal buat.
Cuma Kamal saya tak nak tengok ada double line kat sini. Graf untuk cubic question number 3C saya tak nak tengok ada double line. Semua tone color pencil tu sama. So, bila ada macam satu bahagian tu, satu part tu dekat tengah tu awak guna bold, awak pekatkan pencil tu dia macam double line. So nampak tak smooth. Kita tengok Damia punya part. Damia. Tengok Damia punya. Kenapa jawapan Damia dengan Kamal berbeza? Ini soalan 3D. Okay, y equals to 4 over x. Kita check sama-sama. So, bila x negative 4, y negative 1, betul. X negative 3, your y negative 1.33. Okay, betul. Saya sedang check Damia punya jawapan. When x negative 2, so you should get negative 2 for y coordinates. When x negative 1, your y coordinate negative 4. Okay, betul. And then negative 0.5, x. Betul. Okay, when you substitute 0.5, you should get x. Okay. 1, 4, 2, 2. Okay. Okay, Kamal, your answer. Kau jawab soalan lain tadi, Kamal. Soalan 3D. So, Kamal, graf awak salah. Graf awak salah. Jawapan Damia ni betul. Curve tu ada di first and third quadrant. Quadrant yang atas satu, kat bawah satu. Okay, atas satu, kat bawah satu. And then Damia punya graf ni sangat cantik, sangat cantik. Ni perfect. Okay. Axis dia betul. 2 cm to 1 unit, 2 cm to unit. Both axes correctly drawn. And then all the points correctly plotted. And then dia punya graph smooth. Okay. Okay, good job Damia. Kamal recheck balik awak punya jawapan untuk 3D. Okay. Graf untuk 3D. Okay, tengok. Okay, Nabia untuk question number 3C. Question number 3C, jalan kira betul. Okay, all the values correctly calculated. Okay. So, good job. Untuk yang lain tu, kalau nak saya check boleh tanpa jawapan. Okay, Kamal check balik ya. 3 untuk 3C. Kamal kira tu dah betul, cuma substitute into the formula salah. Okay, substitute into the formula salah. And then graph, okay. Untuk 3D, check balik.
Saya takut awak buat soalan lain ni. So check balik awak punya graf tu. Okay. So kita nak start. Boleh dengar tak suara saya? Nak buat macam mana cikgu? Poin 1.33 nak buat macam mana? Kira kotak. Just ambil 1.3. Tak apa. Janji anggaran tu munasabah. Graf dia boleh baca, dia depends on scale. Okay. Graf dia boleh baca up to 2 decimal places. Depends on scale. Boleh Damia. Dia antara 1.3 dengan 1.4. Awak still boleh baca sebab scale dia adalah untuk y-axis scale dia adalah 2 cm to 2 unit. So maksudnya satu kotak besar, beza dia 2 unit. Satu kotak besar tu dia ada 10 kotak kecil. Dia depends on graph paper tau. Satu kotak besar tu dia ada 10 kotak kecil dalam tu. So bermaksud bila satu kotak besar tu represent 2 unit, satu kotak kecil bagilah 10. Bagi 10. So dia akan jadi 2 bahagi 10 dia akan jadi 2.2. Siapa yang tak mute tu? Okay, satu kotak kecil 0.2. So awak tambah. Okay ke Damia? So tengok scale untuk 3D untuk 3D 2 cm to 2 unit. 2 cm to 2 unit on the y-axis. So bermaksud satu kotak besar mewakili 2 unit. Dalam satu kotak besar tu graf biasa dia ada 10 kotak kecil. Ni graf biasa. Graf yang luar biasa dia ada 20 kotak kecil. So 10 kotak kecil maka 2 bahagi 10, 2 unit bahagi 10 maksudnya 0.2. So satu kotak kecil mewakili 0.2. So awak tambah. So 1.33 berada anggaran pada 1.2 dan 1.4. So di tengah-tengah antara 1.2 dan 1.4. Modus yang buat dia faham apa yang saya cakap. Okay Damia, sama-sama. Okay, so let's start for today classes. Okay, so kita mulakan dengan Al-Fatihah. Okay, boleh dengar suara? Boleh dengar ke suara saya? Sekarang kelas baru 1/3. Mana lagi hilang 2/3? Mana lagi hilang 2/3? Okay, boleh. Okay, kita nak habiskan sebenarnya kita sikit je lagi. Sebab tu insyaAllah kita akan pukul 9. Melainkan kalau ada soalan-soalan yang nak tanya. Okay, so previously on the first part last week. So kita dah belajar function, domain, codomain, range, image dengan object. Yesterday we have learned how to construct the table of values, find the missing values from y or x coordinates, and then we need to draw the graph. Okay, kita dah buat, saya dah tunjukkan graph linear which is the highest power of unknown is 1. Graph quadratic, the highest power of unknown is 2. And then you have tried
kalau awak cubalah. Tadi saya nampak dua orang tu dah mencuba. So kalau awak dah cubalah to draw cubic and reciprocal graph. So saya nampak tadi smooth untuk Kamal dengan Damia. So boleh yang lain boleh rujuk jawapan mereka, cuma Kamal kena recheck balik untuk soalan 3D. 3D. Graf Kamal salah, itu saja, tapi smoothness okey. Okey. Kebiasaannya markah untuk graf adalah awak lukis axis betul, satu markah both axis correctly plotted with the given scale. Maksudnya awak lukis axis guna scale yang betul, kedua-duanya, satu markah, and then plotted all the points correctly. Awak plot semua points betul, dua atau satu markah, and then the last one awak plot the graph smoothly. Awak draw the line smoothly. Tak kisahlah ada straight line ke, the curve ke, for any graph. Satu lagi markah. Okay. So practice make perfect. Okay, so hari ni kita nak sambung the last part, which is 8.2.3, which is interpret. Interpret the graph. Maksudnya dia ada dua contoh soalan. Satu, awak kena lukis graph dia dulu, given the information, and then you need to draw the graph first and then interpret. Second, the graph already drawn. Dah lukis graph, awak just interpret je daripada graph yang dia lukis. Okay, so ada dua possibility. Okay, so kita tengok contoh yang pertama. Contoh yang pertama yang ini. Contoh yang ini. Boleh nampak skrin? Boleh nampak skrin apa yang saya share ni? Boleh. Okay. So, soalan nombor 4 ini saya ambil daripada Self Practice 8.2. Self Practice 8.2, question number 4. Okay. On page 163. So yang tu. Okay, ini salah satu contoh soalan interpret. So, given the graph and then we need to interpret from the graph. So, for the first one, kita baca dulu. Alamak, hilang pula. Okay, let's look at the first question. The graph shows petrol P-liter used by a taxi for a distance of J kilometer. From the graph, calculate how far will the taxi travel if its tank is filled with 30 liters of petrol. So, dia tanya how far, maksudnya kat sini dia tanya distance. So, jawapan awak kena tengok axis yang ada tulis distance. So, awak tengok kat sini, antara x-axis dengan y-axis adalah distance. So, jawapan awak mestilah berada di y-axis. Jawapan awak mestilah berada di y-axis. Okay, now. The question asks the first one when the tank is filled with 30 liters of petrol. So, tengok 30 liters of petrol dekat mana. So, ambil pembaris. Awak gerakkan daripada 30 liter petrol awak tu sampai touch the graph. Okay, sampai touch the graph. So, 30 liter dekat sini. 30 liter dekat sini. So, gerak sampai touch the graph. Saya punya ni menyenyet .
sampai touch the graph. And then awak nak baca distance, how far. So distance tu adalah y-axis. So awak tarik awak punya ni sampai touch y-axis. Segitu, maka distance dia adalah 30 kilometer. Faham ke tidak? Senang ke susah? Senang je kan? Adik kata senang je. So macam gitu je. Cuma jangan buat freehand pula, guna pembaris. So awak tarik daripada 30 liter tu sampai touch the graph. And then tarik sampai y-axis sebab distance kita baru di y-axis, and then read the data. Okay, next, if kat graph tu dia macam nak cari point lah cikgu. Dia macam nak cari another coordinate, maksudnya kalau dia bagi 30 liters tu adalah x coordinate, so dia nak cari y coordinate sebab soalan dia how far. So adalah distance. Distance adalah y coordinate. Okay, and then the next one, if the tank is filled. Kalau tersengit sikit garis tu, cikgu tolak markah ke? Garis yang mana? Garis yang ni ya? Yang ni? Kenapa sengit? Awak baru pembaris? So, kalau yang ini sengit, lain ni sengit, maksudnya jawapan awak mesti salah. Kalau jawapan salah, maka tak adalah markah. Okay? So, tak adalah markah. Apa? Cikgu line dari kosong tu memang dia akan bagi ke? Line dari kosong? Oh, yang ni kan saya kata tadi ada dua case. Case yang pertama, awak kena lukis graf dulu. Baru interpret the data. Baru dia akan tanya soalan-soalan based on your own graph. Yang ini second case, which is graf dah dilukis, graf dah diberi, awak just cari data based on the graph given. So, bila case macam ni, bila graf dah bagi, maksudnya jawapan dia akan specific one answer only. So kalau tak dapat jawapan sama ni semua, maksudnya jawapan awak salah. Sebab graf yang dia dah bagi tu sama untuk semua orang. Maksudnya jawapan awak pun patut sama dengan orang lain. Okay? Tak apa ni, Husna. Okay, so the next one, the question give the tank is equipped with 42 liters of petrol. So 42 dekat sini. Okay, dah unmute dah.
Ya saya. Dah dengar dah. Dah, okey. Bagus, awak kena notice lah kalau saya termute ke apa ke. Sebab saya ada 2 device kat sini. Okay, so back to this one. If the tank is full with 42 liters of petrol, so awak tengok lah. 42 liters of petrol dekat sini. Dekat sini. So awak tarik sampai touch the graph and then nak read the Y value. So tarik sampai Y axis. Dekat sini awak tak nampak tepat tapi bila awak buat dekat buku teks, so awak akan dapat tepat 42 kilometer. So saya baca based on buku teks. Okay, so the next question. Calculate the cost of petrol for the taxi to travel 36 kilometer. If 1 liter of petrol costs RM2.30. Okay. Calculate cost. Dia nak cost bila 1 liter sama dengan RM2.03. Sekarang ni kita tak tahu taxi ni travel 36 kilometer. So berapa liter yang diguna pakai? So kita kena cari dulu berapa liter yang taxi ni guna to travel 36 kilometer. So kena cari dulu. Given 36 kilometer maka dia bagi distance kat sini. So tadi kita buat terbalik. Sekarang dia bagi distance, kita kena cari liter petrol. So kita kena work from Y axis to X axis. Okay, so yang ni saya padam. So sekarang daripada 36 km. So kalau tengok 36 km around here. Sini So daripada sini awak tarik sampai touch the axis. Sampai touch the graph. And then kita nak baca petrol. Petrol berada di X axis. So daripada sini tarik ke X axis. So tarik ke X axis. Straight line tarik kat sini. So saya baca based on buku teks sebab graf kat sini tak comel. So based on buku teks 36 km dia akan dapat 36 juga liter. So the taxi travel 36 km. The taxi will use 36 liter of petrol. Okay, so based on graph, the taxi travel 36 km will use 36 liter of petrol. Okay, now the question asks you to determine cost. So cost equals to, kita guna 36 liter maka 36 times 1 liter RM2.03. So times 2.3. So tolong calculate untuk saya jawapan berapa? Tolong calculate untuk saya jawapannya berapakah? Jawapan berapa? $82.8. So betul So RM 82.8. Okay. Mahal. RM80 boleh travel 36 km je. Mahal lah tu. 36 km tu jarak dari rumah saya ke MFM. Dia kena bayar RM82.80. Kenapa? Sebab harga minyak mahal RM2.03. Orang yang bawa kenderaan je tahu harga minyak mahal murah. Okay. So ada soalan nak tanya? Boleh fahamkah?
Boleh faham ke? So kena tengok betul-betul ni. Tengok info apa yang diberi, so gerak daripada info tu. Tarik sampai touch the graph and then find another information. Okay, so settle, kita tunjuk contoh lain. Ke dia nak salin tak payahlah kan? Okay. Lagi contoh. Okay, this one. Okay. Contoh yang ini. Okay, this one, question number 9. Another example, question number 9. Generating excellence, page 165. Okay, ini question number 9 on page 165. 165, question number 9, generating excellence. So yang ini pun case kedua, which is the graph is already given. So dia dah bagi dah graph dia. Okay, now kita baca dulu apa yang dia nak. Okay, Zarul wants to rent a bicycle to go sightseeing at the recreational park. There are two shops offering bicycle rental services, company A and company B. The graph shows the hourly rate charged by each company. Okay, kita ada dua company kat sini. Warna pink purple ni company A, warna hijau ni the green line is company B. So the first question is, how much does company A charge to rent a bicycle for 3 hours? So dia cerita pasal company A je. Maka awak akan tengok line graph untuk company A sahaja. Okay. Charge to rent a bicycle for 3 hours. So 3 hours. Dia cerita pasal time. Time berada di y-axis. Maka cari 3 jam dekat y-axis ni. Okay. So nampak ni 3 dekat sini. Okay. So 3 dekat sini maka ambil pembaris. So 3 dekat sini. Ambil pembaris sampai touch company A. Kenapa company A? Sebab soalan nak company A. So sampai touch the graph for company A. Lepas tu tarik ke bawah. Tarik ke bawah. Okay. So tarik ke bawah. So awak akan dapat exactly RM8. Okay. So how much does company A charge to rent a bicycle for 3 hours? The answer is RM8. Okay, yang ni boleh faham? So baca soalan betul-betul. So dia nak untuk company A sahaja and then dia bagi time. Dia bagi time. Ada yang boleh cari sendiri. Okay, second. If Zarul wants to rent a bicycle for only 1 hour, dia hanya nak rent bicycle untuk 1 jam sahaja. 1 jam sahaja. Which company offers a cheaper rate? So dia bagi 1 hour. Dia bagi 1 hour. Dia bagi time. So awak tengok bahagian time. Time adalah y-axis. Time adalah y-axis. So tengok 1 hour adalah di sini. Okay, 1 hour adalah di sini. So kita nak cari company mana yang tawarkan harga yang lebih murah. Maka nak cari tu awak kena tarik daripada 1 hour and then sampai mana? Cikgu tak nampak gambar. Tak nampak gambar. Kenapa tak nampak gambar? Tekan nama cikgu kat bawah tu. Orang lain nampak gambar?
nampak? Kenapa Damia tak nampak? Damia kalau tak nampak boleh refer. Okay. Boleh refer textbook Damia. Boleh try buat sendiri, refer textbook. Okay. Okay, kita sambung So, daripada 1 hour ni tarik sampai line yang mana kita jumpa dulu. Nampak? So, tengok. Okay. Bila kita tarik, dia akan jumpa purple dulu. And then baru kita akan jumpa hijau. Okay, dia akan jumpa company A dulu, baru kita jumpa company B. Bermaksud company A ni lagi murah daripada company B. Company A, kita tarik ke bawah, dia charge berapa? Company A, dia charge berapa? Kita tarik ke bawah, dia charge banyak ni. Kalau company B, tarik ke bawah, dia charge banyak ni. Okay, so bermaksud kita nak cheaper rate. Cheaper rate, so kita akan pilih company A. Company A sebab line ni bila awak tarik sampai touch the graph, dia akan jumpa. Cikgu saya tak nampak gambar saya pun, iaitu sharing in progress. Dah, terima kasih. Okay. Nampak dah kan? Confirm nampak Yang tak nampak tu problem siapa sebenarnya? Saya ke awak? Dah nampak? Okay. Okay, so back to this one. Saya repeat balik B ni. Okay, the B asks you, if Zarul wants to rent a bicycle for only 1 hour. Zarul dia nak sewa basikal untuk sejam sahaja. So dia tanya which company offers a cheaper rate. So 1 hour cerita pasal time. So bila cerita pasal time, awak tengok time adalah pada what exists. So 1 hour berada di sini. Maka awak tarik daripada sini sampai touch the graph. So graph yang pertama kita touch adalah graph untuk company A. Maka company A lah offers cheaper rate. Okay. Next kita proceed sikit, kita extend the line, dia akan touch company B. Okay. Company B dia charge mahal sikit. Okay. Saya refer pada textbook, saya tengok jawapan dia berapa. So bila 1 hour, company A dia akan charge RM4, company B dia akan charge RM5. Ini sebenarnya kat sini line saya ni buruk sikit. Tak tepat. So boleh tengok textbook, boleh try dekat textbook ni. So jawapan kita company padam semula. Okay, so jawapan untuk B adalah company A. Company A explain, dia suruh explain, maksudnya awak kena bagi tahu kenapa awak pilih company A. Because A offers RM RM4, while company B offers RM5 for an hour. For renting bicycle in an hour. So bila suruh explain, you need to give the reason. Kenapa awak pilih company A? Awak boleh jawab juga macam ni. First answer company A, 1 markah. Explain another 1 mark. So you need to mention company A because company A offers RM1 less than company B. Pun boleh. Okay. Any reason yang reasonable. Yang munasabah lah ya. Okay. So B settle. C pula. Okay. C sekarang kita ada Zarul has RM7. Dia bagi tahu Zarul ada RM7. Okay. From which company should he rent the bicycle? So dia ada RM7.
dia boleh rent daripada company yang mana dengan RM7. So given RM7. So kalau tengok kat sini RM7, cerita pasal RM berada di X Axis. So awak tengok kat mana RM7 pada X Axis. So RM7 di antara 6 dan 8. So dekat situ RM7. Maka dia nak tahu dia patut rent dengan siapa. So sama juga konsep dia. Daripada sini tarik sampai jumpa graf. So sampai jumpa graf. So bila awak tarik, awak akan jumpa company A dulu. Company A dulu. Okay, and then tarik lagi jumpa company B. Okay, so nak choose yang mana? Company A ke company B? Saya ada soalan. Nak choose yang mana? Company A ataupun company B? Arifudin kata company B. Kenapa company B? Luqman pun, Anis pun kata company B. Kenapa? Dana kata company A. Dia stress explain kenapa awak pilih company B. Lagi murah. Apa yang murah tu? Sebab B boleh sewa lagi lama. Yes. So saya combine jawapan Luqman dengan jawapan Arif. Boleh memasuki lebih lama. Betul? So untuk yang tadi kita gerak daripada time untuk dengan payment. So kita akan pilih payment yang murah. Sekarang ni dia dah bagi dah payment. Kita nak pilih time yang lebih lama. Okay. Good. Pandai dah korang jawab. Okay. So dengan harga RM7, kalau company A dia boleh rent. So daripada sini awak boleh tarik lah tarik untuk dapat berapa lama dia boleh rent. Sama juga daripada sini company B. So boleh tarik berapa lama dia boleh rent. So saya tengok dekat textbook. Kalau RM7 company A dia akan bagi pinjam basikal 2.5 jam. Tapi kalau company B dia akan bagi pinjam basikal 3 jam. Okay. So company A dia akan bagi pinjam 2.5 jam, company B 3 jam. So of course lah kita pilih yang lebih lama kan, barulah berbaloi. So maka jawapan untuk C adalah company B. Reason? Because saya ambil jawapan awak. B offers renting for longer time than A. So boleh mention B berapa jam, A berapa jam. Okay. Pandai dah awak jawab ni. Okay. So next one, question D. So question D kita sekarang, after which hour the payment charge at both bicycle companies will be the same. So dia tanya, ni jangan salah jawab tau. Okay, awak highlight. Dia tanya after which hour. So jawapan awak mestilah time. Okay. Jangan salah jawab. Okay, jawapan awak mestilah time. The payment will be the same. So tengok bahagian payment. Awak tengok graf ni, bila masa dia akan dapat payment yang sama. So siapa boleh tengok? Siapa boleh tengok? 2 jam memang kata. Betul ke 2 jam? So kalau tengok betul-betul, kita nak tahu dia sama. So kita tengok intersection. So these two line intersect here. Okay. Cuma kita nak ambil payment ataupun time. Okay. So tengok soalan. Soalan after which hour. So jawapan kita mestilah time. So dari sini tarik. Sampai touch the Y axis. Sebab jawapan nak time. So kita akan tengok answer on Y axis. So jawapan kita adalah 2 hours. So untuk D jawapan dia adalah 2 hours. Okay. Sangat simple. Kalau dia nak how much payment,
charge for both bicycles company reach at the same time. Ataupun renting for the same time. Pun boleh juga. So itu jawapan dia adalah payment. So tengok soalan betul-betul. Okay, the last one. If Zarul arrange a bicycle for 6 hours from company B, how much must he pay? So dia rent berapa? Untuk 6 jam. So sekarang dia dah bagi time 6 jam from company B. So company B adalah line colour hijau. So awak just tengok line colour hijau sahaja. Okay, so 6 jam, 6 hours berada di sini. So dari sini tarik sampai touch the line. Okay, dia tanya company B. So sampai touch the line. Okay, kita nak cari how much. Maka dari sini tarik ke bawah. So line saya ni tak betul. Dapat jawapan dah. Betul lagi dapat dah. So kalau tengok textbook daripada 6 awak tarik ke bawah tu dapat RM10 exactly. Okay, so question number E. RM10 pun boleh Danish dan Muaz. Aku lah komen. Kejam siapa yang like tu. Okay, so settle. Ada soalan nak tanya? Dia senang je kan? Senang je. Lagi senang bila dia bagi graf siap. Cuma awak kena remember bila dia bagi graf siap, jawapan awak mesti tepat. Sebab graf dia dah lukis sendiri, dia dah lukiskan. So jawapan awak mesti tepat dan jawapan dia biasanya akan ada satu jawapan sahaja. Okay. Kalau graf yang awak lukis sendiri, jawapan dia biasanya ada range value. Contoh dia terima jawapan daripada 2 ke 3. Contoh. So ni dah lukis sendiri, so jawapan dia hanya ada satu. Okay, baca graf elok-elok. Pertama, kena faham soalan nak apa. Kedua, baca graf elok-elok. Ketiga, tulis jawapan yang betul. Okay, so sangat mudah. Yang susah bila awak kena lukis graf sendiri and then awak interpret daripada graf awak. Kalau graf awak betul, tak ada masalah. Kalau graf yang bengkak-bengkok tadi kecapi tu bermasalah. Okay. Maksudnya garisan dari kosong tu kena lukis ni. Garisan dari kosong, garisan yang mana tu? Cikgu, kenapa soalan tu ada gambar otak tapi bila kita buat tak ada, susah sangat. Ada unsur riak ya di situ. Gambar otak tu tak semestinya susah. Gambar otak tu maksudnya awak kena berfikir. Kena berfikir sikit. Awak tengok soalan awak kena faham dulu. Tu maksudnya. Boy. Soalan nasihat ni saya tak faham. Tak ada dah. Kita saya main je. Okay. Soalan nasihat ni saya tak faham. Maksudnya garisan dari kosong tu kena lukis sendiri ke cikgu? Garisan dari kosong mana garisan dari kosong? Yang garisan warna hijau dengan merah tu kena lukis sendiri ke? Ni lagi soalan nak kena duku ni. Garisan merah dengan hijau. Merah dengan hijau. Merah hijau ke? Hijau dengan merah. Oh, garisan graf tu ke? Oh, garisan graf tu dia dah lukis dah. Soalan asal dia dah lukis dah. Ni memang dah lukis dah. Ni memang dah dilukiskan. Ni. Ni memang dah ada dah. Cikgu garisan yang saya ingat. Yang tu memang dah ada. Memang telah dilukis. Okay, kalau tak dilukis, saya akan bagi soalan. Jangan risau. Saya akan bagi soalan aku kena lukis sendiri, aku kena interpret sendiri. Barulah ada gambar otak kan? Okay, so habis. Cuma saya rasa ada satu perkara saya terlepas pandang.
Yang ini, okay. Last sebelum kita end. Mana pergi soalan? Oh ni. So soalan ni. Dependent dengan independent variable. Saya rasa awak dah pernah belajar dah benda ni. Pernah belajar ke tak? Independent dengan dependent variable. Takut. Okay, so ini kita akan jumpa bila dia ada more than one variable. Okay, contoh macam function ni kita ada y and x. So we have two variables. Okay, for example, this question, the surface area of ball L in the shape of sphere is the product of 4 pi with the square of its radius. Baca kali pertama mesti tak faham kan? So, soalan ni adalah soalan generating excellence, page 163, question number 3. Okay, so given surface area which is represent L, so L sama dengan dia ada surface area L is maksudnya L ni sama dengan produk. Produk ni apa dia? Apa maksud produk kat situ? Apa maksud produk dekat situ? Hasil darab, good. Okay, so hasil darab 4 pi with the square of its radius. Maksudnya hasil darab 4 pi dan square of its radius. Apa maksud square of its radius tu, macam mana nak tulis? Macam mana nak tulis square of its radius? R square, okay, good. Bagus. So R square. Okay. Since ini adalah namanya variable, sebelah ni pun adalah juga. So kita boleh tulis macam ini. Okay. So L equals to 4 pi R squared. Okay, so ini adalah formula untuk surface area. Kita nak tunjuk kat sini, ini adalah awak belajar dulu dalam algebraic formula. So awak dah pernah belajar dulu dalam algebraic formula. Okay, dia juga adalah function. So variable kita kat sini adalah L dan R. Pi ni bukan variable ya, pi ni adalah constant. Awak dah belajar dulu dalam chapter 6. Chapter 6 which is 3D shapes. To find the surface area, volume, awak dah belajar kan, awak dah jumpa pi. Pi ni adalah constant which is nilai dia adalah 3.142 ataupun 22/7. So tu nilai dia adalah constant. So yang variable hanyalah L dan R. So sekarang the question asks you to state dependent and independent variable. Bila kata dependent, maksudnya variable tu depends on other variables. Kalau independent, the variable does not depend to any other variable. So kalau tengok kat sini, nilai L dia depends on R. Kalau R ni 1, so L dia jadi 4 pi. Sebab 1 kuasa 2, 1. So L jadi 4 pi only. Kalau R dia 2, so 2 kuasa 2, 4. 4 darab 4, 16 pi. So nilai L ni depends on nilai R. Maksudnya L ni adalah dependent variable. Sebab dia depends on value of R. So yang dependent variable dekat sini adalah L. Sebab apa? Sebab L dia depends on value of R. Yang independent adalah R. Kenapa? Sebab R tu tak depends pun on L. R dia ikut suka dia. Dia nak letak value apa saja ikut suka dia. Okay? Dia ikut suka dia. R tak kisah pun value L tu berapa. R nak letak 1, boleh 2, 3, 4, 5, 6, 7 pun boleh. 10.5 pun boleh. So dia independent, bebas daripada orang lain. Okay?
dia depends on value of R. So L adalah dependent variable. Okay. Bolehkah? Okay. So yang ini A. Soalan B. Soalan B dia tanya, write the relation between L dengan R. So relation tu bermaksud awak tulis dalam bentuk equation yang kita dah tulis awal-awal tadi. So itulah relation dia, L equals to 4 pi R squared. 4 pi tu independent ke 4 pi tu tak ada kena-mengena. Sebab 4 pi tu adalah unknown. Unknown pula, sorry. 4 pi tu adalah number constant. 4 and pi tu adalah constant. So sekarang dia nak dependent variable. Variable tu yang berubah-ubah, independent variable. So dia nak variable. Sekarang 4 dengan pi tu adalah constant. Dia bukan variable. Variable awak hanya dah L dengan R je. L dengan R je berubah. 4 tetap 4. Akan jadi 5 pula. Pi tetap nilai dia pi juga. 3.1/2 ataupun 22.7/7. So yang variable hanyalah L dan R. Okey, ada soalan nak tanya sebelum saya end? Ada apa-apa soalan nak tanya? So kita habis chapter ni. Soalan interpret sudah, soalan solve pun sudah. Yang ada graf company A, company B tu adalah contoh soalan solving. Kenapa kita pakai pi cikgu? Sebab soalan ni. Soalan ni. Baca info dekat atas. Info dekat atas tu bagi tahu L tu adalah surface area which is the product of 4 pi and square of its radius. So based on this information, description kat atas ni, kita tahu L adalah 4 pi hasil dalam 4 pi dan R squared. Dia depends on soalan. Okay. So macam-macam soalan dia boleh tanya. Dia akan relatekan dengan apa yang awak dah belajar. Awak dah belajar pasal volume kan. Pasal area, apa lagi awak dah belajar. Pythagoras theorem pun boleh dia guna pakai. Okay, dalam function ni. Sebab semua itu akan membentuk equation. Okay, tak ada. Okay. Sebelum kita end homework awak, saya tak bagi banyak. Kalau saya bagi semua soalan generating excellence kan. So homework awak adalah soalan dalam generating excellence. Sekejap lagi saya tulis semula. Soalan dalam generating excellence chapter 8 page 163 question number 1, 2, 3, 4. Lagi sangat ke? Question number 1, 2, 3, 4. Number 6. Number 6, 8 and 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 6, 8 dan 10. Hantar bila nanti saya akan inform. Ya, Google Classroom. Okay, saya akan masukkan. Saya akan vektor dan Telegram dan awak akan hantar based on Google Classroom. Okay, based on Google Classroom. Dan hari Isnin, hari pertama persekolahan next week adalah quiz. Quiz. Hari yang seterusnya awak akan masuk chapter baru bersama Cikgu Haziq. Okay, so kita tak ada apa-apa soalan. Tak ada panjang.
Sama-sama. Okey, kita sudahi dengan tasbih kifayah dan surah Al-As. Terima kasih. Assalamualaikum.